Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun Kemudian diperintahkan kepada mereka pada hari ini Diasingkan diri kamu dari orang-orang yang mukmin. Alam a'had ilaikum ya bani Adam Wahai anak-anak Adam Tidakkah aku telah perintahkan kepada kamu Allah ta'budus syaitan Supaya kamu jangan menyembah syaitan Innahu lakum 'aduwwun mubin syaitan itu musuh yang amat besar bagi kamu Wa an'ibuduni hadzal siratul mustaqim dan supaya kamu menyembah aku inilah jalanku yang lurus Ayat sebelum ini menyatakan pencipta manusia memberi salam kepada orang yang beriman kepadanya dengan firman-Nya Salamun qawlan min rabbir rahim. Salamun qawlan min rabbir rahim. Artinya selamat sejahtera. Selamat sejahtera dari Tuhan yang Maha Pengasih diterima daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah yang memberi ucapan kepada orang-orang yang beriman kepadanya. Mungkin ketika mereka dimasukkan ke surga ataupun setelah mereka berjaya menerima penghakiman yang sewajarnya. Uh, menerusi amalan yang mereka lakukan di dunia sebelum ini wa salamu qawlam min rabbir rahim tidak adalah satu keterangan sama ada daripada hadis ataupun dari mana-mana menyatakan bila sampai ke sini kena baca tiga kali baca tiga kali kemudian baca tiga kali itu tahap maksudnya kita tak tahu tapi salamu qawlam min rabbir rahim Maknanya mereka menerima ucapan selamat sejahtera Dari Tuhan yang maha pengasih Maha pengasih Jadi oleh kerana tidak ada satu dalil Satu dalil kita baca itu nak, nak, kata salah pun tidak ada salah Tapi tidak bersandar kepada mana-mana wow. Kalau kita merasakan ayat ni cantik uh, selamat Salam sejahtera dari Tuhan yang Maha Pengasih kita yang baca tidak ada makna tapi Tuhan yang mengucapkan salam. Allah Subhanahu Wa Taala mengucapkan ucapan selamat sejahtera kepada orang-orang yang beriman kepadanya. Kemudian satu lagi, satu lagi orang yang tidak beriman, yakni orang yang berdosa bagaimana ayat berikutnya yang kita baca pada hari ini menyatakan wamtazul yauma ayyuhal mujrimun diperintahkan kepada mereka iaitu kepada orang yang berdosa kepada orang yang tidak beriman kepada Allah diperintah pada hari ini kamu diasingkan dari orang yang beriman pemisahan uh, kepada uh, di antara orang mukmin dengan orang yang berdosa orang mukmin dan orang kafir diperintah sebelum dari mereka memasuki sama ada ke syurga atau neraka ketika itu dipisahkan sebelum itu sebelum itu barangkalinya bercampur di antara orang yang beriman, antara orang yang beriman dan yang tidak beriman. Tetapi orang yang beriman ini mereka menerima pembalasan baik mereka sejak dari kubur lagi. Sejak dari kubur lagi, hadis menyebutkan al-qabru imma hufratun min hufarin niran aw rawdatun min riyadil jannah kubur itu sama ada satu lubang daripada lubang neraka ataupun satu taman dari taman syurga. Jadi, hinggalah seterusnya mereka dibawa sama ada ke syurga ataupun ke neraka, ke neraka, dalam perjalanan itu tetapnya sama ada kubur satu lubang daripada lubang neraka ataupun satu taman daripada taman syurga. Jadi, perintah ini, perintah... Uh, supaya diasingkan di antara orang mukmin dengan orang kafir itu bila yakni sebelum daripada sama ada mereka masuk sama ada ke syurga atau bukan neraka perintah Allah Subhanahu wa taala salamun qawlam mir rabbir rahim tapi wamtazul yauma ayyuhal mujrimun dua ungkapan ini berbeza berbeza pertama salamun selamat sejahtera ucapan dari Allah yang maha pengasih selamat sejahtera tiada perintah padanya tak perintah dan tapi orang kafir diperintah kepada mereka wamtazu hendaklah kamu pada hari ini berasing menjauhkan diri mengasingkan diri dari orang-orang mukmin wahai orang yang berdosa perintah perintah ini sungguh berat sebenarnya diterima oleh perasaan jiwa seseorang perintah supaya jauhkan diri jauh dari sini perintah ini menyakitkan hati dan perasaan Sebaliknya pula ucapan salam qawlam min rabbir rahim satu ucapan yang diterima dengan uh, perasaan yang senang dan redha. Wa amtazul yawma ayyuhal mujrimun hendaklah jauh wahai orang yang berdosa jauh dari sini. wamtazu Orang yang berdosa tidak ada kebaikan sama sekali pada mereka. Tak ada pegawai. pergerakan mereka adalah pergerakan yang yang, yang salah. Uh, usaha mereka usaha yang salah dunia mereka adalah dunia fasad dunia yang rosak yang mereka lakukan maka bagaimana uh, balasan baik boleh diterima kalau tiada amal salah yang pernah dilakukan oleh mereka ahli ahli syurga di dalam dunia mereka tidak berbuat fasad tidak berbuat kerosakan di bumi amal mereka soleh mereka kenal siapa diri mereka dan siapa Allah Subhanahu wa taala Allah yang menciptakan mereka pertama sekali hendaklah dikenali oleh orang mukmin. Apabila seorang mengenali siapa Tuhan mereka, maka dorongan untuk melakukan amal salah sentiasa sentia, orang mukmin sentiasa terdorong untuk melakukan amal salah sebab mereka tahu siapa pencipta mereka. Wa amtazul yawma ayyuhal mujrimun uh, <tuh> dan hendaklah kamu asingkan diri wahai orang yang uh, berdosa orang yang berdosa sangat jauh bezanya dengan orang mukmin orang mukmin sentiasa melakukan amal kebajikan dalam al-Quran disebutnya amal kebajikan yang dilakukan orang mukmin itu hutang namanya hutang seolah-olahnya hutang yang di, uh, Allah berhutang dari orang mukmin dan hutang itu akan dibayar pada hari akhirat. Dalam surah Al-Baqarah Allah berfirman, "Man dhal ladzi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifahu lahu adhafan katsira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un." Man dhal ladzi yuqridu Allah tawaran Allah. Siapa yang boleh beri hutang pada Allah? Qardan hasana hutang ini qardul hasan namanya, fayudha'ifahu lahu adhafan kathira nanti Allah bayar dengan gandaan yang sangat-sangat besar sangat besar satu amal kewajikan tidak dibalas dua, tiga, sepuluh, tidak tapi dibalasnya adhafan mudha'afah berganda-ganda berganda-ganda hasan satu istilah dalam fiqh Islam ataupun dalam muamalah Islam namanya qardul hasan qardul hasan hutang ini hutang ini bagus kita beri hutang kepada orang orang bayar kitanya dia dia tambah tapi tiada syarat padanya tiada syarat setiap muamalah Islam yang merupakan wang harta hendaklah ada di mana-mana kaedah yang telah diatur oleh fit Islam ada namanya yang di bank Islam murabahahnya ada murabahah lagi nya namanya apa lagi banyak-banyak lagi ni salah satu daripadanya qardul hasan qardul hasan qalrul hasan ini maknanya kita beri hutang kepada bank yang dia pakai dalam sistem apa namanya uh, simpanan simpanan apa tak ber, simpanan nama apa tak tu manzal ladzi yuqridu llaha qardan hasanan siapa siapakah yang dia memberi hutang kepada Allah dengan hutang yang baik fa lahu ad'afan katsira Allah akan gandakan baginya segala uh, uh, gandaan yang cukup banyak. Allah Subhanahu wa taala Al-Quranul Karim menganggap orang yang uh, melakukan amal kebajikan, artinya dia beri hutang kepada Allah. Sebab amalan itu akan dibayar oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari akhirat nanti. Jadi oleh yang demikian jika pada hari akhirat Allah ucapkan kepada mereka salamun qaulan min rabbir rahim memang pun Allah sudah mengetahui sebelum ini banyak hutang yang Allah akan bayar nama hutang itu istilah yang dipakai antara manusia bagi Allah Subhanahu wa taala tidak hutang tetapi tanggungjawab Allah Subhanahu wa taala untuk membalas orang ini dengan balasan yang istimewa iaitu syurga zul yawma ayyuhal mujrimun zul yawma Dan hendaklah kamu asingkan pada hari ini Ayyuhal mujrimun Wahai orang yang berdosa Allah subhanahu wa ta'ala Membayar mereka ini dengan balasan dia Balasan syurga Balasan syurga, rumah mereka di syurga Kediaman mereka di syurga Dan segala kemudahan yang diterima oleh mereka Di syurga, dinyatakan dalam ayat sebelum ini mereka juga menikmati kedudukan di syurga di atas pelamin pelamin alal araiq di atas pelamin-pelamin uh, kerana kerana amalan salah yang mereka lakukan di dunia ini amalan salah mereka menggadaikan semuanya ini sekalipun mereka tidak dapat kemewahan hidup di dunia kerana hukum-hukum terikat dengan hukum dan peraturan yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala seterusnya ayat menyatakan <coughs> alam ahad ilaikum ya bani adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin alam ahad ilaikum ya bani adam wahai anak-anak adam tidakkah aku telah perintahkan kepada kamu supaya kamu jangan menyembah syaitan Inna innahu lakum aduwwum mubin kerana syaitan itu musuh ketat, musuh yang amat nyata bagi kamu. Ini nasihat, ini teguran daripada Allah Subhanahu wa taala, pencipta manusia. Allah tegur setengah manusia di dunia ini dan mengingatkan mereka dengan bahaya syaitan. Syaitan cukup bahaya bagi manusia dan dianggap dan dinyatakan di dalam ayat ini Aduwun mubin Aduwun mubin artinya musuh yang sangat ketat Bagi kamu Syaitan tercipta oleh Allah subhanahu wa ta'ala Untuk melakukan perkara fahsyat dan mungkar Perkara-perkara yang keji Jika kita lihat di dalam dunia ini Perkara yang disebutnya maksiat Itu amal syaitan Amal syaitan Jika kita lihat di sana Di sana keruntuhan akhlak Itu amal syaitan jika kita lihat barang-barang kotor yang dilakukan oleh manusia, malah tempat-tempat kotor adalah sarang sarang syaitan. Dalam hadis menyebutkan setiap orang yang masuk tandas, apabila masuk tandas, mereka dinasihatkan supaya membaca doa. Allahumma inni a'udzu bika minal khubusi wal khaba'is. Khubus maknanya kekotoran, khubus khaba'is is potoran juga tapi dalam kitab-kitab menyebutkan khubus syaitan laki-laki dan syaitan perempuan syaitan laki-laki dan syaitan perempuan, nak masuk tanah. mengapa nak masuk tanah baca doa ini, kerana ini tempat jin bertendang sebutnya dulu, sekarang ni orang kata tempat jin bertendang ni dalam hutan, kita kata tempat jin bertendang ni dalam tandas dia duduk di sana, bila kita baca bila kita baca doa ini, syaitan dia lari untuk satu kita. Sebab kita memohon kepada Allah supaya dijauhkan daripada khubus dan khabais. Demikian juga apabila kita pergi ke tempat-tempat yang kotor, tempat najis, ini juga tempat syaitan. Baca doa ini. Allahumma inni bika minal khubusi wal khabais. mereka kadang-kadang orang yang tidak membaca doa ini, dia selalu diganggu oleh jin. Selanggut selalu diganggu oleh jin Jin yang berada di dalam rumahnya Di dalam tandasnya Kadang-kadang tandas ni cantik Cantik tandas Tapi bila tak baca doa Tak jadi Kadang-kadang ada ditulis tempat tu Tak tandas tu Tandas kita ni pun ada Allahumma inni a'udhu bika minal wal khaba'is Tapi tak pastilah katanya sama ada orang baca tak baca Tulis tak jadi Kadang-kadang betul -kadang, tulis di kereta Di belakang kereta Bukan main doa yang cantik Ayat kursi pun ada belum tentu sebenarnya jin tak ada kata kereta tu. Belum tentu. Dia kena baik baca. Baca dan kita baca ini atas sifatnya sebagai doa. Doa supaya dijauhi Allah. Macam-macam ni -macam, kereta tulis. Subhanallazi sakhkhara lana wama kunna lahu mukrini. Di cermin belakang. Kereta belakang baca. Kereta belakang dia bacanya. Tuan kereta sebab tidak tulis depan dia. Dia pun tak boleh baca. Dia kata tak ingat. Nak baca saya rasa tak baik tak baik ini ini bukan satu penghormatan tapi satu penghinaan kepada ayat ayat itu dibuat sebagai satu perhiasan seolah-olahnya begitu tapi tak baca tak tulis tak tulis pun tak apa tapi kita baca pentingnya ayat kursi ke apa-apa doa ke ini sangat baik sebenarnya subhanallazi uh, sahallalana hadza wama kunna lahu muqrinin ketika berjalan memulakan perjalanan dan ketika masuk tandas Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is ketika nak masuk tapi dah masuk dah dalam tu ini bukan tempat doa lagi bukan tempat berdoa lagi tempat mengerang di sini boleh demikian tempat ni dah masuk dalam tu tak payah bacalah tak bacalah tempat ni bukan ibadat lagi sudah ya yeah. syaitan melakukan segala perkara musma perkara fahsyah dan mungkar syaitan dia tidak dia tidak berkuasa sebenarnya mengganggu manusia jika tidak diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala Allah mengizinkan kepada mereka yang memakai perisai mengizinkan uh, uh, tidak mengizinkan syaitan untuk mendekati manusia apabila mereka memakai perisai antara perisainya ialah doa doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita sebutnya doa-doa maksurah doa yang sabit dan sah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam teguran Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat ini alam ahad ilaikum ya bani adam tidakkah maknanya memang jawabnya tidakkah Tidakkah aku telah perintahkan kepada kamu supaya jangan supaya kamu jangan menyembah syaitan. Jadi akibat daripada kamu menyembah syaitan, kamu diasingkan daripada orang mukmin. Orang mukmin dimasukkan ke syurga tapi kamu tidak. Kamu ditempatkan dalam neraka. Mengapa? Kerana kamu tidak menerima nasihat pencipta kamu supaya menjauhkan diri kamu daripada syaitan alam ahad ilaikum ya bani adam wahai anak adam tidak aku uh, telah memberitahu kepada kamu ayat menyatakan menyatakan kepada kita bahawa uh, nasihat daripada Allah Subhanahu wa taala sudah jelas sudah jelas Perisai sudah ada dalam Al-Quranul Karim Tetapi manusia abaikan perisai ini Lalu mereka Ter, terjerumus ke dalam jebak perangkat syaitan. Segala keburukan kita sebutkan tadi berpunca daripada syaitan. Di dalam rumah tangga kita katakan selalu berlaku perkelahian. Siapa siapa sebenarnya menjadi dalang? yang menjadi dalangnya ia ialah syaitan menjadi dalang. Dalam rumah selalunya berlaku perkara-perkara mungkar dan keji. Syaitan yang menjadi dalangnya. Tak kira lah di mana-mana pun apabila tidak ada perisai, pencuri musuh-musuh boleh masuk ke dalam rumah. Hati kita ni, hati kita menurut Imam Al-Ghazali bagaikan sebuah rumah. Bagaikan sebuah kerajaan. Hati merupakan raja kepada kepada kerajaan jiwa. Lain-lain tu anggota tubuh badan semua sekali merupakan merupakan rakyat kepada raja yang dipimpin oleh oleh apa yang dinamanya al-qalbu hati alam ahad ilaikum ya bani adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin syaitan adalah musuh ketat bagi kamu <t32>. manusia mempunyai dua bisikan satu bisikan syaitan namanya yang kedua bisikan malaikat Bisikan malaikat ini rahmani membawa rahmat, tapi bisikan syaitan membawa manusia menjadi rusak dan binasa <tuh> Bagi mereka yang melakukan amal salah, ada datang kepadanya. Kalau kepada nabi disebutnya wahyu datang, tapi kalau orang bukan nabi macam kita ni, segala bisikan yang baik namanya ilham, ilham dia tidak boleh ada selain tak boleh ada uh, satu tahap yang lebih tinggi daripada ilham kepada orang yang bukan nabi nabi kepada nabi disebutnya wahyu wahyu satu lagi namanya istidraj istidraj satu bisikan baik kepada orang yang melakukan amal yang tidak baik kepada orang yang berdosa diberi kepada istidraj istidraj ini kadang-kadang kita lihat sebagai contoh Sebagai contoh, kita baca sesuatu yang bertentangan dengan uh, Akidah Islam. Jampi lah kita katanya. Dalam jampi itu macam-macam. Jampi serapah ni macam-macam sebenarnya pun. Uh, jampi yang dibaca itu kadang-kadangnya Tuhan beri kepada kita kabul. Kita baca barang-barang yang tak baik, datang kepada kita pertolongan. Sembuh serta-merta. Maksudnya pesakit itu. Adakah ia bermakna amalan ini berkat? Tidak amalan ini istidraj namanya Istidraj mempermuakan seseorang itu dengan suatu amalan Yang seolah-olah amalan itu baik Tapi sebenarnya tidak baik Itu permua Ayam kadang-kadang kita nak semelih dia Kita bagi makan 4-5 hari makan sedap-sedap itu sebenarnya sebenarnya bukan untuk hidup lama tu ayam kamu tahu ke dia boleh makan sedap-sedap ni dia nak semelih dia nak kamu namanya istidraj doa kita pun kadang-kadangnya boleh berlaku begitu apabila doa itu salah dia baca dengan salah ataupun tidak ada daripada sumber yang betul wa ni'buduni hadha siratun mustaqim dan nasihat Allah Subhanahu wa taala kepada manusia beribadahlah kepada Allah beribadahlah kepadaku wa ni'buduni dan supaya kamu beribadah kepadaku Hala suratum mustaqim Inilah jalanku yang lurus Jalan Allah yang lurus yakni Manhaj Al-Quran Inilah jalannya Beribadat kepada Allah Tidak mempersekutukan Allah Dan tidak menerima bisikan yang bisikan syaitan Bisikan syaitan Bisikan untuk melakukan maksiat padanya Pada Allah Bisikan uh, malaikat namanya ilham Iaitu bisikan supaya kita melakukan amal-amal yang baik pada manusia ada dua jenis ini Ada Uh, namanya namanya syaitani ada rahmani bisikan rahmani bisikan syaitani setelah dia bisikan syaitani ini bisikan yang buruk dan satu lagi namanya ilham iaitu bisikan